jatuh. Ya Allah. Ya Allah, bacaan aku. Kakak, kakak ada upuran lagi. Air ni dah berupa apa, tengok baju dia. Ya Allah, Ain. Siapa tolak? Oh, jatuh sendiri. Hi guys, assalamualaikum, welcome back to my channel. So hari ni macam biasa nak pergi ke Mary. And now Ina tengah tunggu lady balik daripada ambil anak-anak. Hari ni anak-anak ada sambutan hari raya dengan hari guru kat sekolah. So diorang pakai baju cantik lah hari ni. Tapi Ina tak tahu bila nak upload video ni. Tapi yup. So now Ina nak pergi ke Harry Mary. Dan kalau korang nak tahu, Ina tak sempat lagi nak upload video Ina apa, makeover rumah Ina. Ina makeover bilik, Ina makeover ruang ruang tamu, Ina juga makeover Ina punya bilik tetamu dekat bawah yang dulunya store. Okay, so Ina tak ada masa nak upload, tapi Ina akan make sure Ina upload juga one by one after this, sebab kat bilik bawah tu pun ada nak pasang aircon tau. Okay, so waktu pasang aircon tu Ina akan buat sekali lah konten Ina Ina makeover bilik bawah. Sebab kan kalau nak yang tu saja agak pendek, so Ina nak gabungkan dengan benda yang lain. Okay, so hope korang tak kisahlah lambat sikit. Eric sini sayang. Okay, so anak-anak Ina akan duduk rumah dengan Mak Ina. Dan Ina akan bawa budak kecil ni ke sini sayang. Tengok. Ya. Nak duduk mana tu? Ah, tengok budak ni. Okay. Tengok hari ni budak ni jadi gegel. Dia pakai baju perempuan. Dia pakai baju warna pink hari ni. Nampak? Dia pakai warna pink, dia pakai baju warna pink. Siapa comel angkat tangan? Dia malu. Dia malu. Dia tahu dia comel. Dia tahu dia comel. So, janganlah ikut Ina pergi Harry Mary macam biasa lah. And ada juga yang tanya Ina macam mana dia punya proses everything. So Harry Berry dia kan, dia adalah satu laser untuk buang bulu. And then akan permanent lah, permanent hair removal. And dia took time tau, bukan sekali buat tu terus hilang korang punya bulu tak tumbuh dah, tak tak. Dia ikut sesi. Dia ikut sesi, penatnya berat lah. Okay, dia ikut sesi. So Ina dah pergi like 6 ke 7 sesi. And then memang nampak perbezaan betul. And dia punya price is $398 per year. Diorang buat offer for ampin. Ina tak sure ada lagi ke tak, but diorang sentiasa ada offer baru lah. So yup, ha, Ina nak beritahu korang yang tu lah. And then baju yang Ina pakai hari ni adalah daripada Zanzia. Okay. And yeah, laju lah ikut Ina. Banyak sangat benda nak cakap hari ni. Yeah yeah, anak mama dah balik. Nak tengok comot ke tak? Alhamdulillah. Macam mana, best tak? Best. Banyak makan tak? Mama tak dapat pun gambar kakak. Kakak tak ada. Masa cari dalam gambar cikgu bagi, kakak tak ada. Kakak, kakak pergi mana? Ha? Kakak pergi mana kakak? Anak mama hilang. Masuk. Kenapa? Airin balik. Ha, buka. Ya Allah, teruknya baju Airin. Tadi jatuh. Jatuh? Ya Allah. Ya Allah, bacaan aku. Kakak, kakak ada upuran lagi. Air ni dah berupa apa, tengok baju dia. Ya Allah, Ain. Siapa tolak? Oh, jatuh sendiri? Ada baju. Airi, seronok tak? Ceronok? Allah. Ceronok tak? Ceronok. Makan apa kat sekolah? Jom. Kartu kaya orang bunga. Bagi. Okey. Bagi orang bunga. Tak boleh tengok baju awak macam mana. Ya Allah, abah. Ya, mama nak zoom sikit. Tengok anak mama macam ni lah. Ni lah sebabnya. Nampak tak? Awak lap tangan kat baju kat tangan ke? Ya Allah, tengok air ni baju. Habis tu? Kenapa macam tu baju? Pening aku eh. Pusing belakang. Orang tengok. Tu biar awak. Aduh. Mama telung buka. Okay, mama telung buka. Cepat mama nak nak ni cantik tak air ni? Cantik. Ya Allah. Comel. Awak.
Okey dah sampai dah kat Harry Mary. Okey, Ina punya cermin mata ni Ina beli daripada Malaysia DIY RM3. Ina ada banyak cermin mata Eco Shop tapi dah calar dah rosak. So bukan dah rosak, dah calar dah kabur lah. So Ina beli baru kat Malaysia DIY. Kalau ada yang tanya lah. Okey. So harga dia RM3 lebih. Okeylah, jom. Oh, Ina dah tak sabar nak kemar rumah, nak balik nak kemar rumah pula. Kita sampai. Okay, kalau korang nak tahu ni, Ina pergi ni adalah dekat One City punya Harry Mary. Okay? So, korang datang je. Sebab ramai tanya Ina macam mana nak buat appointment segala macam. So, apa yang korang kena buat adalah datang mana-mana order diorang ataupun just DM diorang dekat IG diorang untuk tahu offer and segala macam lah. So, diorang akan explain dekat korang all the detail. Gitu. Sebab Ina dah tulis harga semua kat bawah lah. Kita tengok kalau ada offer lagi, okay? Okay, kita dah sampai. Macam biasa. Hai. Hai. Kita tak lambat kan? Tak. Alright. Saya tekan lagi dua. Makan pula. Ini dah bilik rawatan. Yang biasa Ina datang lah. Tak jadi macam bilik Ina dah pula. Bilik kedua. Memang setiap kali Ina datang, inilah bilik rawatan Ina. Okay. So, hari ni Ina nak update dengan korang juga. Apa actually progress selama Ina dekat sini lah. Okay, actually Ina nak dulu jam. Okay. Actually, Ina punya bulu boleh dikatakan dah tak tumbuh. Dia tumbuh macam bulu roma je, tapi Ina still ada ingrown hair. Bila Ina tengok dekat-dekat Ina punya ketiak, actually ada lagi ingrown hair. And diorang tengah cuba apa nak keluarkan ingrown hair tu and then matikan dia punya akar lah. Macam tu sebab kalau dia tak keluar, dia tak cantik. Macam tu, dia mesti nampak kat dalam. Macam tu. So macam biasa lah, Ina akan kena tukar baju ni. Ada macam berkemban lah, berkemban untuk memudahkan orang punya proses buat laser kat ketiak. Okay, so then Ina akan baring kat sini. And then masa rawatan anggaran paling maksimum pun dalam 20 minit lah. Sebab kan kalau buat ketiak je dalam masa 10 minit kot. And then kalau sebab Ina buat Brazilian sekali and so dia around 20 minit macam tu lah. So saya siap-siap and Ina akan tunjuklah korang macam biasa proses dia. Okay. Kalau korang dah datang untuk trigger sesi, lepas tu korang dah tak rasa apa dah. Mula-mula memang rasa macam zek-zek-zek tau. Tapi bila korang dah datang banyak kali and then dah tak ada bulu tumbuh, korang takkan rasa apa dah lah. Korang rasa sikit-sikit je after that. So mula-mula tu memang rasa macam macam kena cucuk-cucuk-cucuk. Padahal kalau korang pergi kat macam mana nak cakap, korang tahu tak kaki korang kebas, kena cucuk-cucuk rasa kebas. Macam itulah rasa kat ketiak korang setiap kali dia apa buat laser kat ketiak korang. Okay, so ya, yeah, nama ni adalah Torx Laser. So korang have to try lah. RM398 untuk setahun, still ada offer tu lagi untuk ampi. Korang try ampi dulu before try another area. Sebab Ina rasa ramai yang concern pasal ampi lah. Anybody pun akan concern pasal ampi dulu. Okay, so ya, yeah, jom. Kamera habis bateri, so Ina terpaksa pakai handphone lah. So jomlah kita balik and kita kemas rumah lah. Sebab besok nak datang. Okay, so whatever you guys nak tanya pasal Harry Mary ni, korang boleh pergi kat link dekat description box and ataupun korang boleh DM juga diorang dekat diorang punya IG. Macam biasa lah. Okay, so jomlah kita balik. Ina pun nak siap-siap lah supaya hari ni Ina tak tinggal Ina punya handbag lagi ataupun Ina punya handphone lagi kat sini. So like, ya, ini dah jadi macam rumah kedua Ina dah selalu datang sini. Habis treatment ni nak sambung lagi. Even though waktu tu dah tak ada bulu, but it's like macam my me time. Okay, even dah waktu tu dah tak ada bulu yang tumbuh, Ina rasa nak akan tambah lagi 1 year.
just for like macam just for to like treating myself, okay? So like jom. Okay, jom. Bagus ni phone ni, dia boleh terbalikkan dia punya lens macam tu je. Ha, kita tak payah nak off on dulu. So like macam biasalah. Bye cozy room. Okay lah. Jom. Kasut, jangan lupa kasut. Okay dah. Bye. Ha, tengok ni comel. Ah. Okay, bye.